Assalamualaikum, kembali ke Nabisa Kitchen. Hari ni Kak Ros nak membuat satu biji kek. Untuk kek hari jadi, boleh buat jualan ya. Jualan akan laris kalau you orang buat kek macam ni. Ikut kreativiti masing-masing. Macam mana you orang design, okay? Ini salah satu idea, business idea untuk suri rumah ya. Hari ni Kak buat kek sponge vanilla, okay? Jangan skip video, ikut step by step, slowly belajar ilmu Kak Ros bagi ni ya. Okey, jom kita masuk ke dalam video, kita tengok step by step. Tepung spun mix 200 gram. Telur 3 biji grade B. 35 gram minyak jagung. Overlet 1 sudu. Air 40 gram. Esen vanila 1 penutup. Masukkan 3 biji telur. Masukkan air. Masukkan overlet. Masukkan tepung spun mix. Kak Ros dah bagi tahu dia punya sukatan ya tadi. Lagi Kak Ros akan tulis dekat description. Sekarang pukul kelajuan tinggi ya. Pukul kelajuan tinggi ya. Laju, kira laju lah. Satukan semua tepung-tepung yang dekat tepi-tepi itu ya. Pastikan semua bahan-bahan itu sebati. Pukul sehingga semua adunan ini kembang ya. Masukkan satu penutup esen vanila. Sebelum membakar kek, pastikan oven dipanaskan sebelum membakar kek. Baking kek 150 darjah, api atas bawah selama 10 minit. Adunan dah siap. Pastikan adunan seperti ini. Kalau adunan ini dah siap ke belum, terbalikkan mangkuk mixer ni. Terbalikkan pelan-pelan . Nah, macam ni. Lepas tu terbalikkan semula. Kalau dia tak jatuh, maksudnya adunan ini perfect. Masukkan minyak jagung. Lepas tu gaul . Kek sponge ni Kak Ros ajar ni untuk jualan tau. Yang betul-betul kita makan dekat kedai macam secret recipe, kedai mana-mana kan. Rasa macam tu. Yang ni orang boleh jual lah ya. Buat cupcake, kek pengantin. Ini Kak Ros ajar yang betul-betul basic punya tu. Gaulkan semua sebati ya. Sehingga betul-betul minyak jagung ni sebati dengan adunan yang tadi kita mixer tadi. Untuk menambahkan rasa lagi, tadi satu penutup esen vanila kan. Sekarang kita tambahkan lagi satu penutup untuk menambahkan rasa kek vanila kita ya. Masukkan, gaulkan sebati ya. Ikut je step ya. Mesti jadi punya. Sebab Kak Ros bagi resepi ni yang pernah Kak Ros cuba, yang menjadi. Okey. Sekarang kita nak mula baking ya. Acuan ini 8 inci. Spray, cooking spray ya. Sebelum simpan baking paper. Ikut acuan masing-masing. Tapi acuan Kak Ros ni bulat. Kak Ros potong paper, baking paper ni pun bulat. Sebelum letak baking paper ni, spray dengan cooking spray dulu. Lepas tu baru simpan paper baking. Okay? Buatlah, diorang boleh watching. Senang.
spray dulu macam ni. Ha, nampak? Okey, macam ni spray. Lepas tu sapu macam ni ya. Jangan skip video ya, nanti orang tak tahu apa yang kita orang buat. Okey, sapu macam ni and then simpan paper baking ni. Ha, lepas tu tap-tap. Ha, pastikan dia lekat semua tu. Alright? Sekarang kita masukkan semua adunan ini di acuan ini. Okey? Buat slow-slow ya. Yorang boleh punya. Janji yorang ikut step one by one. Macam mana Kak Ros ajar ni ya. Ini Kak Ros nak bagi dekat pengantin. Sebab Kak Ros ada buat catering majlis perkahwinan. Nama catering saya Nabisa Catering. Kak Ros ada bagi hadiah daripada Nabisa Catering. Satu biji kek untuk pengantin. Yang ni Kak Ros tak beli dekat luar. Sebab Kak Ros buat, anak Kak Ros ni dia belajar bidang kek. Dia pandai buat kek. Sebab tu saya bagi tempahan ini dekat dia ya. Sebarang order di Ipoh Perak, orang boleh WhatsApp Kak Ros ya. Di 016-250-1873 ya. Sekarang dia akan tepuk. Tepuk ni dia kata keluarkan angin dalam adunan ini ya. Selepas tepuk-tepuk ni, orang nampak kan macam dia macam gelombang sikit, tepung ni tak terata, tak teratur, dia tak sebaris kan. Ice is okay. Masukkan dalam oven, dia tak ada apa-apa. Dia okey punya. Ha? Oven dah panas, dah 10 minit. Sekarang kita masukkan kek ya, adunan kek. Dah 10 minit kita dah panaskan oven. Sekarang kita masukkan adunan kek ya ke dalam oven. Suhu 150 darjah. Api atas bawah. Baking selama 35 minit ya. Selepas 35 minit, kek dah ready ya. Nampak? Cantik, lembut, kemas. Okey, sekarang kita cucuk dengan satu lidi tengah-tengah ni. Okey, lepas tu masa ambil tu dah kalau macam licin, tak ada lekat-lekat tepung tu, kira kek kita 100% dah baking. Sekarang kita terbalikkan kek ni dengan papan kek. Okey. Masa tarik paper ni, baking paper ni slow-slow ya. Okey. Sekarang terbalikkan kek tu sedia kala. Nampak permukaan ni ya. Sekarang kita guna pemotong kek ni ya, cutter ya. Kena betul-betul kena limit dekat sini lah, kena ukur dekat sini dengan sini. Lepas tu dekat sudut tengah-tengah tu kita nak mula potong ya. Seorang kena tahan layar depan, kena tekan, lepas tu seorang kena tahan depan tu. Lepas tu buat macam ni, macam ni. Dia potong tengah, lepas tu sengit. Tekan, sengit. Okey, macam ni ya, potong dia. Tapi kena buat slow-slow guys. Kena buat slow-slow ya. Dia kena ada pertolongan, okey? Okey, sudah. Sekarang kita tengok kesudahan dia ya.
Sekarang dah potong tengah-tengah, ambil slow-slow, simpan cepat-cepat eh, sebab dia lembut. Okey. Yang bawah ni dia kena size. Size dia penting eh. Pemotongan dia sangat penting. Sekarang kita mula buat fresh cream eh, untuk buat deko. Dia ada sukatan guys. Sukatan mixer ni kita kena zerokan dia. Okey, sekarang dah zero. Tak ada apa-apa dalam ni kan, sebab tu kita zero, tak ada apa-apa dalam barang ni. Sekarang kita masukkan fresh cream. Berapa Habibah? 250 gram. 250 gram fresh cream. Mesti kena ada sukatan eh. Tak ada sukatan kita tak boleh buat. Sebab satu cake 6 inci dia punya decoration fresh cream ni, fresh cream ni 200 je. Tu kotak fresh cream 1100 gram eh. Satu cake 8 inci untuk decoration dia punya cream kita guna 250 gram. Kalau macam tu, satu kotak ni boleh guna 5 biji kek saiz 8 inci. Okey? Sekarang dalam ni ada 250 gram fresh cream. Sekarang fresh cream ni kita nak beat eh. Beat sampai dia kembang dengan kelajuan tinggi. Whipping cream untuk decoration dah siap eh. Ini dia punya kesudahan. Bagaimana nak tahu whipping cream ni dah siap ke belum? Terus tunjukkan. Atas mixer ni nampak tak macam ni cream dia. Dia tak goyang eh. Macam ni. Kalau dia tak goyang, kira whipping cream ni, whipping cream kita dah siap. Kalau you orang tak tahu nak apa-apa, kadang-kadang ada kemusykilan kan, just message je dekat discretion tu ya. Dekat messenger box tu boleh message. Nanti Kak Ros secepat mungkin akan balas. Sekarang whipping cream yang kita dah sediakan ni masukkan dalam apa ni? Piping bag. Piping bag ni ya. Okay, you orang slow-slow tengok macam mana anak Kak Ros ni masukkan. Lepas tu you orang ikut je. Bawah sikit lagi. Kita nak sapu dekat atas kek yang dia ada dua bahagian sebenarnya. Satu, yang ni kedua. Okey, kita nak sapu dekat sini. Cantik eh. Cantik. Potong potong di bahagian bawah ya macam ni. Okey. Lepas tu you orang tengok je macam mana kena bulat macam ni lah. Pusing. Cara dia ni senang sahaja, tapi untuk kepahaman tu you orang tengok balik video ya semasa buat. Fahamkan betul-betul baru beli barang, baru buat ya. Okey, macam ni. Menggunakan pisau, beli dekat bakery ya. Ni pisau ni. Okey, ratakan eh. Sekarang dah ratakan dengan fresh cream ni, satu bahagian ni. Sekarang kita nak bagi dia satu flavor ya. Kita nak bagi mango flavor.
Ikut you orang, you orang nak strawberry ke, anggur ke. Kali ni Kak Ros nak bagi mango, mango flavor ya. Mango. Sekarang masukkan mango flavor ni dekat wiping bag. Piping bag. Okay, piping bag. Silap lah. Okay. Piping bag. Kena sekolah balik lah ni. Okay, piping bag. Lepas tu, masukkan sedikit air. Sebab apa kita nak masuk air ni? Sebab anak saya cakap mango filling ni dia agak pekat. Sekarang wiping bag ni kita dah masukkan. Piping bag. Piping bag ni kita dah masukkan mango filling. Masukkan sedikit air ya. Sebab apa kita masukkan sedikit air tu? Untuk cairkan dia punya mango flavor. Sebab dia pekat. You orang nampak tak dia pekat? Macam ni ah. Macam ni lah. Senang je. Untuk saya senang, tapi kalau banyak kali tengok senang lah. Untuk permulaan mesti orang agak rumit sikit. Tak apa, slow-slow ya. Ini boleh buat bisnes guys. Ni kek ni, orang boleh buat 8 inci, 6 inci, 10 inci. Tapi bahan-bahan ni dia ada lain-lain lah. Tapi orang boleh boleh meniaga. Boleh buat birthday cake, anniversary cake. Sentiasa ada permintaan yang tinggi ya. Okey, ikat macam ni. Lepas tu kita ke dia kesudahan ni macam ni. Okay, sekarang potong tengah-tengah ujung tu. Okey. Sekarang dekat fresh cream tadi tu kita mixkan dengan dia punya mango flavor ni. Lepas tu, yang permukaan atas tu kita lekatkan ke bawah, bahagian bawah tadi. Ni atas, ni bawah satukan lah. Satukan macam ni. Sebab tu kita potong. Sekarang, kita dah satukan atas, bawah, tengah-tengah tu kita dah sapu fresh cream tadi, lepas tu mango flavor. Sekarang kita mula tutupkan kek tu dengan fresh cream baki yang 250 gram. Sebab apa Kak Ros bagitahu 250 gram ni? Satu biji kek 8 inci 250 gram ni cukup. Dia tak bazir. Dia cukup-cukup je. Kalau 300 gram, 400 gram tu dah buat satu biji kek ni, bazir lah kan? Sebab tu ada kuantiti dia. Harap you orang boleh faham ya. Kak Ros cakap ni. Any question please bagi tahu Kak Ros, nanti Kak Ros answer dekat description. Ataupun boleh WhatsApp Kak Ros 016-250-1873. Any birthday function boleh juga. Kalau you orang duduk dekat Perak, Ibu Perak, Sri Iskandar, Botol, Botol Kiri, Ipoh, Cemur, Klebang, Kuala Kangsa, you orang nak birthday cake, kita boleh hantar ya. Charge transport ni ikut dia punya location. Tak mahal, biasa je. Satu biji cake RM50 sahaja. Sekarang kita ratakan ya. Kak Ros tak buat sebab anak saya buat. Kita guna yang ni. Yang ni semua beli dekat bakery. Permukaan dia kena tajam macam ni. Kalau beli dekat Shopee lagi murah. Okey, apa-apa you orang nak beli, research dekat Shopee eh. Sebab Kak Ros pun research juga dekat Shopee. Murah. Okay, macam ni lah dia punya ni. Kalau you orang ada cara lain, silakan. Boleh buat juga. Kalau buat macam ni nampak dia licin kan. Dia sipu kita buat ni. Dia tak ada alatan dia tak buat. Jom.
Okay, jangan fikir apa-apa, just buat saja. Kita nak buat bisnes, just buat saja. Percubaan, mesti percubaan pertama mungkin diorang fail ke apa-apa kan. Don't give up, buat saja. Kedua, ketiga mesti pass. Sekarang kita mula decoration. Mango filling tu kita buat decoration macam ni. Bahagian atas permukaan kek. Kita mula deko ya. Ikut orang punya kreativiti macam mana. Ada yang buat yang bulat-bulat, ada yang buat something macam ni. Macam ni lah kita buat. Kita dah siap kan? Ini dia punya design dia. Okay, orang buat ikut kreativiti masing-masing ya. Kak Ros hari ni buat mango filling. Design dia macam ni ya. Ini kesudahan kek sponge vanilla. Ya. Diorang boleh buat bisnes ni. Satu kek boleh jual RM50. Ikut tempat ya. Ikut kreativiti masing-masing. Semoga manfaat ilmu Kak Ros bagi ni. Okey, kita berjumpa di next video ya. Okey, bye kawan-kawan. Okey, subscribe channel saya, like channel saya. Support ya, share semua resepi-resepi Kak Ros yang bagi ni ya. Semoga yang luar sana yang belum dapat resepi ni bolehlah, boleh buat bisnes kan. Okey, bye kawan-kawan.